Daun layu di tengah gurun, nampak jalur pohon cemara. Tradisi Melayu turun-temurun, pantun ditutur, pembuka bicara. Salam sejahtera dan salam Malaysia Madani. Sekalung apresiasi saya hulurkan buat rekan-rekan seperjuangan dan hadirin sekalian. Hari ini kita akan membahas sebuah isu yang sangat penting dan mendasar bagi kehidupan kita semua, yaitu air. Air adalah sumber kehidupan yang tak ternilai harganya. Bukan hanya elemen dasar bagi kelangsungan hidup manusia, tetapi juga penting bagi tumbuhan dan haiwan. Hadirin yang dihormati sekalian, apa itu air? Menurut Kamus Dewan edisi keempat, air didefinisikan sebagai cecair jernih dan tawar yang wujud secara semula jadi yang terdapat di sungai, laut, hujan, dan lain-lain. Air terdiri daripada 2 bahagian hidrogen dan 1 bahagian oksigen. Gabungan yang ringkas namun penting ini memberikan sifat unik kepada air dan menjadikannya penting dalam kehidupan seharian kita. Seperti yang kita tahu, air mempunyai berbagai kepentingan yang tidak boleh diabaikan. Antaranya adalah dari segi kesehatan. Air bersih adalah kunci kepada kebersihan pribadi dan persekitaran. Contohnya, air digunakan untuk mencuci tangan, membersihkan luka, dan menyediakan makanan. Dengan menggunakan air bersih, kita dapat mengurangi risiko jangkitan dan penyakit yang disebabkan oleh kuman dan bakteria. Bak kata pepatah Melayu, mencegah lebih baik daripada mengobati. Menurut kajian terkini yang diterbitkan dalam jurnal The Lancet 2021, penggunaan air bersih di rumah serta kemudahan sanitasi yang baik dapat mengurangkan risiko penyakit cirit-berit daripada 30 hingga 40%. Cirit-berit yang merupakan penyebab utama dalam kematian kanak-kanak di bawah umur 5 tahun di seluruh dunia boleh dicegah melalui akses kepada air bersih dan sanitasi yang baik. Kajian ini menekankan betapa pentingnya air bersih dalam menjaga kesehatan masyarakat. Air juga penting untuk mengekalkan keseimbangan ekosistem. Air adalah habitat utama bagi berbagai jenis flora dan fauna dalam ekosistem perairan seperti sungai, tasik, dan lautan. Kajian dalam jurnal Environmental Research 2023 menunjukkan bahwa pencemaran air akibat sisa industri dan pertanian telah menyebabkan penurunan populasi ikan dan hidupan akuatik di banyak sungai dan juga tasik. Oleh itu, menjaga kualiti dan kuantiti air adalah penting untuk kelangsungan hidup spesies akuatik dan mengekalkan keseimbangan ekosistem. Dari segi ekonomi, air adalah keperluan utama dalam aktiviti pertanian. Pertanian bergantung pada air untuk memastikan hasil tanaman yang baik. Tanpa air yang mencukupi, pengeluaran hasil tanaman boleh terjejas, yang menyebabkan kenaikan harga dan kekurangan bekalan makanan. Seterusnya, perindustrian. Banyak sektor industri memerlukan air dalam proses pengeluaran, pembersihan, dan penyejukan, seperti industri tekstil, kimia, dan makanan. Ketersediaan air yang stabil dan berkualiti adalah penting untuk menjaga kelancaran proses pengeluaran dan mengelakkan gangguan dalam perindustrian. Namun, kita harus sadar bahwa akses terhadap air bersih masih menjadi cabaran di seluruh dunia. Jutaan orang masih kekurangan akses kepada air bersih dan menghadapi kesan serius dari keadaan ini. Kekurangan air bersih boleh menyebabkan masalah kesehatan seperti dehidrasi, gangguan pencernaan, dan penyakit berjangkit. Masyarakat berisiko tinggi terhadap wabak penyakit yang disebabkan oleh air yang tercemar. Seterusnya, kesan terhadap alam sekitar. Kekurangan air juga boleh menjejaskan keseimbangan ekosistem. Habitat semula jadi boleh musnah dan mengancam spesies flora dan fauna yang bergantung kepada sumber air. Para hadirin sekalian,
Terdapat beberapa kawasan di Malaysia menghadapi masalah kekurangan air seperti di Sabah dan Lembah Kelang. Di Kota Kinabalu dan kawasan pedalaman, kekurangan air menjejaskan biodiversiti di kawasan hutan hujan tropika dan ekosistem akuatik. Di Lembah Kelang, krisis air sering berlaku disebabkan pertumbuhan penduduk yang pesat dan permintaan tinggi. Ini memberi kesan kepada kesehatan, ekonomi, dan kualitas hidup penduduk. Untuk memastikan kelangsungan sumber air, kita perlu mengambil langkah etik. Langkah yang pertama adalah penggunaan air yang bijak. Kita perlu matikan pipe ketika tidak digunakan dan elakkan penggunaan air berlebihan. Langkah yang kedua adalah penjagaan dan perbaikan. Kita perlu memeriksa kebenaran dan melakukan penyelenggaraan berkala pada sistem air. Langkah yang ketiga, pendidikan dan kesadaran. Kita boleh mendidik keluarga dan komuniti tentang pentingnya penggunaan air yang bertanggung jawab melalui kampanye kesadaran. Kesimpulannya, sumber air di bumi kita adalah terhad dan air sangat penting untuk kelangsungan hidup kita. Marilah kita semua mengambil langkah dalam memelihara air serta menggunakannya secara bertanggung jawab. Mari wujudkan dunia di mana air untuk semua bukan hanya menjadi sebuah slogan, tetapi kenyataan yang dirasakan oleh setiap orang di seluruh dunia. Mari kita bertindak sekarang untuk masa depan yang lebih baik dan lebih lestari. Bak kata pepatah, bersatu kita teguh, bercerai kita roboh. Bunga dedap di atas para anak dusun pasang pelita. Jika tersilap tutur bicara, jari dusun maaf dipinta. Sekian, terima kasih.